Okey, assalamualaikum Mai daripada mana? Mai daripada Ampang. Pasal kita pokok dia. Oh, geng kami. Okey, Mai beli pokok dia kita. Ya. Tengah tempat lagi. Alhamdulillah. Pasal TV hari tu tadi ke? Tak, dekat rentau dah 20 datin. Cuma ialah kemampuan duk tak apa, kan? Tak apa, ada rezeki dia tu. Lepas tu, apa yang menarik pasal Quran digital atau apa menarik pasal Quran Araya? Okay, ini pada saya dah 20, saya rasa lebih banyak untuk membantu saya dan suami untuk lebih mendalami Al-Quran. Pasal dia berunsur pembelajaran, perasan tak? Dia ajak sepijik-sepijik main ekor. Kadang-kadang kita nak satu baris semua ni, betul tak? Macam cik kok ni pemulia ni, yang seorang ni je ke? Ada lagi. Muka serupa mak dia. Apa komen pasal showroom Araya? Komen, alhamdulillah semuanya baik. Masuk saja, dah terpaut. Kami dah main hari tu waktu 31 bulan 8 tapi tutup. Kami main lagi sekali sebab nak tengok dan memang puas hati. Alhamdulillah. Kami tutup pasal puas setiap hari. Dia dulu kalau di office lama, kita boleh buka 9 hingga 5. Sini tak boleh. Kadang-kadang pukul 9 pukul apa kita balik? Pukul 8 tau. Pukul 8. Setiap hari. Jadi lunyai dia pun. Tak lama lagi besar aku saya. Okay. Kalau saya besar aku, dia besar mana? Tepat lagi. Jadi macam tu kita kata macam Ahad bagi dia tutup. Dulu kan macam mana tak mau tutup langsung. Tapi memang tak boleh. Orang tak berhenti. Alhamdulillah rezeki. Nah, sebenarnya dia pun main susah payah hari Ahad ni. Kita ada buku limited edition. Jangan lupa bagi dia. Okay. Terima kasih. Buku tu dia ada macam mana cara nak katam Quran yang 30 hari. Summary surah. Dan yang paling best ialah dia ada sejarah pengumpulan ayat Quran. Tak jual. Harga value dia RM90 lebih. Saya hanya bagi untuk setengah-setengah customer je. So, ambil ayat tu hadiah kepada saya. Terima kasih, Datin. Nak beli sangat lah, jumpa orang. Seperti dok tengok video, tengok hari ini. Hari ini tengok. Sampai saya pun dah join ikut sekali IG. Tadi pun saya tengok Datin dalam TV. Awak yang minat sangat, dah cuba cerita. Sebab. Tengok awak tu. Kita ada. Allah bagi dia macam ni, nak beli Quran, nak jual Quran, nak duduk dengan tempat Quran ni, Allah pilih. Bukan semua orang. Kita boleh lalu kedai Quran, kita tak boleh nak berhenti. Sebab Allah tak pilih. Ni Allah pilih ni. Saya betul dapat tetamu yang Allah pilih. Jangan. Semua kita belajar, semua kita da'i. Sampailah kita mati tu, kita tak tahu malam mana yang Allah terima. Betul tak? Terima lah buat tangan betul. Nah? Ini tisu kat depan. Nah, main lagi, nah. Kalau ada kurang dari pihak saya atau staff saya, saya minta maaf. Saya akan bagi tahu kawan juga sebab saya rasa saya pun lagi akan dapat pahala dan saya akan bawa kawan-kawan. Mai. InsyaAllah. Saya memang ada, hanya kadang-kadang saya budak-budak biar saya rehat. Saya kadang-kadang macam nak tumbang dia. Saya berdoakan untuk dia sehat. Sebab benda-benda ni kata untuk bagi orang belajar makna untuk Datin juga. Untuk semua orang. Dia nak buat Nabi pun bukan senang pun. Kita nak bagi orang suka dengan Quran. Bukan satu benda yang petik jari. Bukan orang tu ada duit. Kadang-kadang ada orang duit pun Allah tak jentik. Dia memang dia tak akan singgah. Pasal tu saya kalau budak-budak nanti bilang, Datin ada orang main. Saya kalau boleh saya akan turun. Pasal kau Allah jemput dia pun main. Orang pilih. Tu saya kata, tak, bukan semua orang. Kadang-kadang kita boleh tengok Quran, kita tak boleh nak beli. Kita akan rasa, aku tak cukup duit. Tapi macam umrah, tak ada orang balik umrah tak cukup duit. Tapi kita yang tak pergi umrah tak cukup duit. Main lagi, nak? Terima kasih, Sabu Ali. Jaga umur. Jadi anak sahabat akhirat. Terima kasih. Assalamualaikum.